Hai semua, hari ni anak-anak request nak makan ayam bawang lah pula. Okey, tapi jangan galut sebab kita ada pesan daripada Awang Brand. So tak payah nak risau-risau nak buat ayam bawang daripada scratch sebab paste ni lagi sedap. Percayalah, lepas saya dah try ni, saya pakai ni je bila every time anak nak makan ayam bawang. Okey, so macam biasa kita lumurkan ayam dengan garam dan juga kunyit. Kita goreng as usual, simple sangat pakai paste ni. Saya cakap you tak payah nak tambah apa-apa dah kecuali air sikit. Lepas tu kita angkat, alright, set aside. Dan kita dah boleh menumis. Ha, ini dia paste ayam bawang ni, favorite saya in the whole wide world ha. Kemudian kita tambah sedikit air sebab paste tu kan pekat. So yang ni ikut korang punya kepekatan yang korang prefer lah kan. Lepas tu masukkan dalam minyak yang kita guna untuk goreng ayam. Itu penting tu, okay. Dan kita tumis sampai dah betul-betul dia macam sebati minyak dengan air, dengan semua tu, dengan paste tu. Dan kita masukkan ayam yang dah digoreng tadi. Dan kita kacau lah. Siapa yang nak dia cair sikit boleh tambah air. Tapi saya suggest tambah masa sebelum ayam masuk, sebab kita tak nak bagi ayam kita soggy sangat, okay. Lepas tu dah siap. Simple kan you all. Memang resepi ni sedap. Sekarang kita makan nasi lemak, kadang nasi putih saja pun dah okay. Dalam tu dah cukup bawang, dia complete. So, jangan lupa cuba. Bye.